Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita telah selesai yang i tempahan. Okey, sekarang ni saya akan tunjukkan ada dua jenis i kesan daripada Cikgu Mi dan Cikgu Jack. Okey, kita mulakan dengan Cikgu Jack dahulu. Okey, macam mana kita nak copy data app dan kita custom kepada data kita lah. Kita masuk dalam My App. Okey, kita ambil satu persatu. Okey. Turun bawah. Okey, kita cari i kesan. Okey, yang ni Jack punya, yang ni Cikgu Mi punya. Kita buat yang Cikgu Jack punya dulu. Klik dan copy. Okey, i kesan ni kita tukarlah kepada tolak SKPKS ataupun i didik. I didik. Itu salah eh. I didik. Buruk cik. Okey. Kemudian kita copy app. Klik copy app. Dia akan setting lah. Dia akan buatkan satu aplikasi kepada kita. Okey, kita kena tunggu dia selesai. Kemudian kita akan tukarlah nama cikgu-cikgu sekolah IDIDIK. Ada ke sekolah IDIDIK? Okey, tak apa. Kita buat contoh je. Okey, dan data-data tersebut saya telah sediakan. Okey, ini nama cikgu. Kemudian ini adalah nama murid-muridnya. Okey. Kita tunggu. Dah siap belum? Okey, kita tunggu sekejap. Sabar. Dan tutorial ataupun bengkel yang penuhnya nanti dalam bengkel pada hari Jumaat inilah. Okey. Kita boleh lihat lah. Nama guru. Bukan nama cikgu kita. Mata pelajaran banyak. Kita nak yang macam sekolah rendah je. Okey. Tingkatan. Kita nak tukar kepada tahun. Dan sebagainya. Okey. Kita klik pada data. Kita nak tukar data lah. Iksan. Klik Iksan. Dan View Source. Klik View Source. Okey. Sabar. Nama bukan nama murid-murid kita ni. Ni. Bukan nama murid kita. Kita highlight dan turun bawah. Buang semua. Ni yang Cikgu Jack punya. Okey, sampai sini. Tekan shift dan kita delete lah. Yang Cikgu Jack punya. Dan kita masukkan murid sekolah kita. Okey, daripada atas ni. Scroll down. Okey, tekan shift. Copy. Letakkan di ruangan ni. Paste. Okey, dan kita sekolah rendah. Tingkatan kita tak nak. Jadikan ya tahun. Okey, tahun, nama kelas dah. Database mata pelajaran. Okey. Bahasa Jepun pun ada, tak nak cikgu Jack. Copy yang ni. Kita letak sampailah fizik. Paste. Okey. Bang. Okey, ASK kita ada RBT. RBT dah ada. Okey dah. Cukuplah. Database guru dah. Okey belum. Ni bukan cikgu sekolah kita. Cikgu sekolah Jack. Klik. Masukkan nama cikgu sekolah kita. Mana guru. Okey ini adalah nama guru sekolah kita. Highlight. Copy je. Paste bawah nama guru. Special value only. Okey settle lah. Kita cuba. Refresh. Refresh. Tengok dulu. Ada lagi tu kena adjust sikit dalam. Iaitu yang pertama. Kita dah ubah tadi. Eh? Dbase murid. Leader ni tahun ni kita dah ubah. Jadi kita kena regenerate. Dbase murid. Okay, dbase murid ni kita kena. Dbase murid kita kena masuk dan regenerate. Dbase murid. Click view column. Tingkatan. Kita kena regenerate. Klik regenerate structure dan yes. Kita nak tukar tingkatan tu kepada tahun. Okey, dia tukar. Lambat dah sikit. Dia sedang memproses untuk tukar eh? Tingkatan kepada tahun. Tu kita regenerate. Okey, dah tukar. Dan dia warna merah. Biarkan, tak apa. Kita masuk semula dalam Iksan. Kita regenerate structure. Klik regenerate. Yes.
Sebab kita dah tukar barang dalam tu. Kita regenerate balik lah. Okay, kita tengok macam mana perubahan dia. Okay, tingkatan masih lagi still tingkatan. Jadi kita klik pada pencil. Okay, tingkatan ni kita tukar kepada tahun. Kemudian kita turun bawah. Okay, ni ada tingkatan lagi kan? Ni kena tukar tahun. Dia tak boleh baca dah tingkatan sebab kita dah tukar. Tukar kepada tahun, klik save. Dan kita save. Okay, kita lihat perubahan dia. Jadi tak jadi? Ha, tak jadi. Ha, okay, dah jadi. Dah settle lah. Okay, dan dia akan baca. Okay, apa lagi yang tak kena? Ha, sini lagi, satu lagi eh. Kat kelas 2 ni. Kenapa kelas 2? Ha, klik. Okay, tengok. Oh, sini masih lagi tingkatan. Ni kena tahun lah kita sekolah rendah. Kalau kita sekolah menengah tak ada masalah. Eh? Tahun. Kita nak tahun, tak nak tingkatan. Klik button save. Klik done. Dan kita klik save. Okay, settle. Ha, ada lagi tak? Settle. Kita adjust lagi. Ha, ni kita bukan buat. Kita cuma duplicate jadikan kepunyaan kita. Okay, dah settle tu. Cuba kita tengok lagi. Okay, cuba kita check dalam ni. Nama guru, Sarik tu dah ada. Oh, Sarik. S-A. Okay, subjek. Okay, subjek untuk sekolah rendah aja. Bahasa Inggeris. Kemudian, tahun 2. Ada 2 tekun. Nama murid. Select all dan saya nak buanglah satu. Andrian dan Wan Nur Adira. 2. Dan kita klik button save. Okay, data tersebut akan dihantar ke spreadsheet kita. Kita lihat lah. E-kesan ni. Okay, kita lihat E-kesan. Dah 2 orang tak hadir. Kita boleh besarkan sikit. Okay, subjek. Ada 2 tak hadir eh. Kemudian DB result. Kalau kita lihat DB result ni, dia keluar name sebab dia tak boleh nak baca. Saya dan Jack. Geng-geng saya dia banyak gunakan chatbot. Jadi kita akan buka new tab. Cari mylink.la/cikgusarik lah. Kena ambil skrip yang saya telah letakkan. Okay, dalam ni dia ada nota Cikgu Sarik. Klik. Kalau kita gunakan yang biasa-biasa, tak perlu gunakan skrip chatbot lah. Okay, skrip bagi chatbot. Klik. Kalau guna skrip chatbot, kena gunakan skrip ni lah. Highlight, copy. Okay, kita masuk dalam spreadsheet ni, kita pergi bahagian tool dan tick pada script editor. Kena masukkan script editor untuk pecahkan nama-nama yang ada koma-koma-koma tu. Barulah sistem kita akan cantik lah. Okay, kita akan highlight, buang yang asal, kita paste yang baru. Okay, dan dia ada button save project, klik. Okay, dah selesai. Kita masuk dalam ni. Dia akan loading. Dan untuk meringankan sistem kita, kita pergi bahagian responses ataupun e-kesan ni. Daripada row yang ke-42, highlight. Kita delete lah. Yang kosong ni kita delete. Kosongkan. Macam tu. Okay. Dan dengan sendirinya, DB result ni dia senang nak baca. Sama dengan row-row yang lain. G ni kosong kan? Delete je row. Delete. Cantikkan kita punya tu. Okay, dah keluar dah. Tarikh, nama murid, jarah dan sebagainya. Simple je. Nama murid yang hadir pada hari ini. Okay, contohnya kita ambil satu lagi. Okay, kita klik pada e-kesan. Okay, guru besar. Mata pelajarannya Bahasa Melayu dan dia buat darjah 6. Dedikasi. Okay, yang ni dia nak masukkan 2 orang sahaja. Daniel dan Aira. Klik done. Dan klik save. Okay. Kita lihat analisis. Klik analisis. Okay. Analisis. Dikesan. Oh, dia tak mari lagi eh. Kalau kita lihat sini, analisis tak ada. Okay, kat sini dah ada. Database ni, ikesan ni dah ada 2/26 untuk 6 dedikasi. Dah cantik. Cuma kat sini. Kat data ni. Kenapa dia tak boleh berkata-kata? Hari ini dah ada 2 tekun, 2 dedikasi.
dah dikeluarkan. Berapa jumlah kehadiran? Okey, dah ada. Cuma kita boleh masukkan lagi sini. Nama guru. Di bahagian itik ni boleh masukkan lagi. Tak ada masalah. Lepas dalam bengkel lah saya tunjukkan. Okey, cuma analisis ni. Kenapa analisis tak masuk? Okey, kita pergi bahagian UX. Kita cari analisis harian. Klik. Okey, kita cek sini. Tingkatan rupanya kita nak tahun. Patut pun. Dah masuk tahun. Dan kita nak dalam tahun ni ada nama kelas. Tambah lagi row ni kepada mata pelajaran. Contoh eh. Okey. Save. Di sini di chart column ni dia tingkatan. Memang tak boleh baca lah. Okey, dah settle. Dah siap. Kita tinggal lagi kita nak nak cantikkan lah. Contohnya kita nak tukar dia punya, kita panggil anak panah ni logo. Kita nak masukkan logo sekolah kita. Kita pergi bahagian info. Okey, dia ada dashboard. Edit logo. Dan yang logo ni kita tukar. Custom. Okey, dah custom, naik atas ni. App logo, tukar. Klik. Dan kita kena upload lah logo kita ke My Drive. Ke drive kita kena masukkan logo lah. Barulah kita boleh tukar logo anak panah ni. Okey, contoh lah. Klik. Oh, dia lambat sikit dah. Okey, semua data dah cantik dah. Data hari ni, analisis dah ada. Okey, untuk bahasa Inggeris ni. Okey, dah ada dah. Dah cantik. Okey, kalau kita nak nama, boleh nama. Tapi yang tu, saya tunjuk dalam bengkel lah. Bila kita klik dalam bahasa Inggeris ni, dia keluar senarai nama murid yang tak ada untuk bahasa Inggeris. Okey. Oh, lambat lah. Okey. Contohnya, yang ni pun tak nak keluar ni. Kita boleh tukar background kita sendiri ya. Background image dan sebagainya. Kita boleh tukar. App logo ni lambat ni. Saya save dulu. Baru keluar. Line tak berapa clear lah. Okey, pukul 1.31 saya ada kelas. Ada majlis pada pukul 2.30. Jadi saya akan cepatkan sikit. Saya reply dulu lah. Macam hang dah. Saya reply dulu. Reload dulu. Tak apa. Kita buat semula. Ni dah banyak kali ni sangat ni. Dia akan jadi macam ni lah. Pangkah dulu. Okey, kita buat semula. Tadi line slow tadi. Custom. Klik. Oh, lambat tapi yang. Okey, dah keluar dah. Okey, kita masukkan. Kita upload dulu logo kita. Macam saya punya. SK PKS. Search. Ada tak? Tak ada. Nama apa? Saya lupa. Untitled. Untitled. Ada logo tak? Okey. Ada. Ambil je yang ni. Klik select. Edit it. Tak apa. Okey, Iksan. Tak ada. Kemudian kita nak background kan. Nak background, kita nak warna pink lah pula yang ni. Okay, background. Ambil background image yang ni. Kemudian launching image. Kita boleh tukar yang lain lah. Custom. Kemudian macam tadi lah. Kita ambil background yang kita telah upload ke Google Drive. Untitled. Search. Okay, ada tak? Ambil yang ni tak apa. Select. Dan kita save. Okey, langkah yang terakhir. Dah siap ni. Okey, dan kalau kita lihat sini. Dia keluar ni. Gambar yang kita masukkan tadi. Batal. Kita nak, bila kita klik Iksan. Iksan ni nama sekolah kita. Ataupun nama Iksan EDD. Contoh lah. Okey, macam mana kita nak tukar ni? Kita pergi bahagian UX. Okey, kita cari Iksan. Klik Iksan ni. Dia ada Iksan kan? Kita buat sini Iksan. S... KPKS contoh lah. Okay, klik kat luar ni dan kita save. Auto terus keluar. Okay, cantik dah. Sekejap je. Ni Cikgu Jack punya. Lepas ni saya akan ambil Cikgu Mi pula buat tutorial macam mana Cikgu nak guna. Cikgu boleh pilih nak guna yang Cikgu Jack, nak guna yang Cikgu Mi. Nanti bengkel nanti kalau sekolah menengah memang senang lah sebab sarang dia memang dah tingkatan. Kalau sekolah menengah, saya sediakan yang saya telah tukar kepada tahun. Yang ni. Jadi cikgu cuma tukar nama cikgu.
Tukar subjek. Sekolah sekolah rendah dah ada, sekolah menengah dah ada. Tukar je. Tukar data murid je. Nama murid, select all. Yang tak ada ini, contohnya Puteri Alisa, Muhammad Ashraf dan kita klik save. Okey. Data tersebut akan dihantar. Dia akan baca yang hadir. Oh, saya lupa. Ni banyak eh. Bukan kepunyaan kita ni. Yang bukan kepunyaan kita ni, kita boleh delete je. Okey. Tunggu data baru masuk tu. Jangan ganggu lagi. Okey. Yang bukan kepunyaan kita ni, kita boleh delete sahaja. Tekan delete. Okey. Tinggalkan murid-murid sekolah kita. Okey, DB result. Okey, ni murid kita dah masuk. Ikesan dah ada. Okey. Ni tak masuk ni. Okey, saya back dulu. Rugi delete awal-awal eh. Kalau delete awal-awal dia tak masuk. Mana tadi? Ikesan. Okey, kita masukkan lagi data baru. Takut dia belum sikro. Synchronize. Kalau kat sini kita lihat analisis hari ini. Dah tak masuk ni. Hanya tahun sahaja. Okey. Check atas. Kalau tak masuk juga, kita kena tukar yang ni lah. Sampai 41 je dia baca. Kita buang A41 tu. Delete je. Tinggalkan A. Yang ni pun 41 semua kita delete. Delete. Yang ni pun 41. Delete je. Apa yang ada 41, delete. Kalau tak, dia hanya baca sampai 41. Okay, cuba tengok pada sebelah kanan lagi. Ada lagi. Ni 41 ni. Kita nak semua row. Tak nak sampai 41. Okay, enter. Okay, dia keluar error. Dah saya tukar tadi ada yang tertinggal ni. Cuba kita besarkan lagi. Okay, sekarang ni kita buang constraint lah. Kita dah tukar tadi, pindah data. Pilih. Pilih. Okay, enter. Ada yang salah saya masukkan ni. Salah back dulu. Ya, kita ambil formula yang betul. Sebab sekarang ni dia hanya baca sampai 41 je. Okay. Yang atas, kehadiran. Sekarang ni dia baca 1000. Okay lah. Kalau kita delete, dia baca sampai 41 je tadi. Okay, contohnya kita delete ni. Kita delete. Kita tengok lah. Dia baca sampai berapa. Okay. Tak apa. 938 tak apa. Tak apa lagi. Kita boleh tambah. 1000. Depan ni kita boleh. Kalau kita nak banyak. 19. Tu dia lebih kepada. Dia punya row. Kita boleh tambah. Okay. Enter. Dan kalau kita lihat sekarang ni. Okay. Dah cantik lah. Ni kesan. Okey, tadi saya buang ni. Bila saya delete ni, dia baca sampai tempat kita delete lah. Macam mana kita nak supaya selepas kita delete, dia masih boleh baca. Okey, contohnya saya delete lah. Bila saya delete, dia auto lah. Tak auto dah. Tadi mula-mula je auto rupanya. Okey, dah. Sekarang ni 1000 row dia akan baca untuk kehadiran. Okey, contoh. Saya masukkan lagi data. Iksan, nama guru, Mazuna, mata pelajarannya, pendidikan Islam, tahun 6, dedikasi, okay, pilih, select all, dua je, tak ada, klik done, dan kita save, okay, kita scene je, nak cepat, kita lihat lah, okay, dah ada lah, tadi kita terdelete ni. Kena tambahlah. Kalau kita nak ramai, kita tinggalkan. Jadikan A sahaja. Yang ni pun F sahaja. Yang ni pun F sahaja. Tu kalau kita nak ramai.
Dan kita boleh tambah nanti nak berapa ribu, 100 ribu, 100 ribu, 100 ribu boleh, tak ada masalah. Nah? Okay, ini adalah sistem yang jet. Ha, lepas ni saya akan buat tutorial yang sistem oleh siapa lagi? Ha, Cikgu Amy. Okay, contohnya bahasa Melayu, ha, kita boleh lihat ni. Ha, dan kita boleh masukkan nama cikgu siapa ni. Ha, boleh lagi ni. Contohnya DUX analisis kan. DUX dia ada analisis. Yang tu tak apalah. Yang tu kita buat dalam kelas nanti. Ha, kalau tak, semua kita buat dalam kelas tak ada pula. Okay. Jumpa lagi dalam tutorial yang Iksan. Yang cikgu Mi buat. Ha, lagi menarik. Dan saya pasti semua tertarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.